Salam teacher. Okey, hari ni lambat sikit 14 orang baru. Kita mula dulu boleh? Minta Amar bacakan doa dulu. Teacher. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu ala sayyidina alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Okey, terima kasih Amar. Alright. Kita mula Korang dah sarapan belum? Belum. Ada. Okey. Sekejap Okey. Cikgu cuba habiskan cepatlah. Untuk subtopik yang kedua So hari ni kita sambung. Okay, masih lagi dalam tajuk thermochemistry. So kita nak masuk subtopik yang kedua, iaitu mana? Okay, this one. Alright. 3.2 heat of reaction. Okay, so learning standard. So yang pertama sekali, apa yang perlu kamu capai dalam tajuk ni? Okay, determine heat of precipitation through activity. Okay, determine heat of displacement through activity. And then compare heat of neutralization through experiment for reactions between items. So ada 4 item kat sini. And then untuk subtopik ni juga kita akan compare heat of combustion for various types of alcohol through experiment. Okay, so hari ni cikgu nak sentuh yang pertama saja, 3.2.1 determination. So in chemistry ni dia tak ada macam bab-bab lain dia mesti berkait-kait. So kalau kamu lihat kat sini, heat of precipitation ni kita dah belajar masa form 4 dulu. Kita belajar tajuk garam. Okay, ada yang kita belajar tentang garam larut, garam tak larut precipitation. So kita kena guna balik apa yang kita belajar itu, kita kena apply balik untuk topik yang kita nak belajar hari ni. Okay, termasuk juga dengan pengiraan mol, semua tu semua tu berkait-kait. Jadi kalau you tak master dalam topik-topik form 4, you tak boleh nak kaitkan dengan topik form 5. Itu complicated kalau chemistry ni. Okay, next. Okay, so heat of reaction ni ada 4 types. Okay, yang pertama heat of precipitate. So kita akan kirakan haba untuk pemendakan tindak balas yang melibatkan pemendakan. So garam yang tak larut. Kemudian kita akan belajar juga nanti heat of displacement, haba penyesaran. Heat of neutralization, haba peneutralan. Dan juga heat of combustion. So topik yang kita dah belajar sebelum ni, bab 2, combustion kan. So kat sini pun kita ada sentuh juga untuk combustion. Dia berkait-kait. Okay, next. A flow chart of the steps to calculate heat of reaction. So kita nak lihat dia punya carta alih macam mana kita nak kira haba untuk
Okay. Step 1, determine the number of mole of the reactants and product form. Okay, so kita boleh tulis kat situ N mole, N number, kita tak tahu berapa mole Okay, tu untuk step 1. Next, step 2, calculate the heat change in the reaction. So kita gunakan formula Q equal to MC theta. Yang ni kamu dah pernah belajar kot dalam fizik. Kita apply formula dalam fizik masuk dalam chemistry Q equal to MC theta. So Q to heat, M for mass, C for capacity heat, and theta ni ialah change in temperature. Theta. Next, step 3, calculate the heat change for 1 mole of reactant or 1 mole of product formed in proportion. Okay, delta H equal to Q to heat lah, over N. N tu number of mole. Okay, ada buku dia guna X. X ataupun N sama. X tu mewakili number of mole, N pun mewakili number of mole. Step 4, state the heat of reaction. Okay, delta H with positive or negative sign and the correct units. So dia punya jawapan akhir dia kita akan tulis delta H equal to tengoklah kalau tindak balas tu endo positif lah. Kalau exo kamu tulis negatif. X tu jawapan ni lah. Jawapan haba tu berapa, and then unit jangan lupa tulis kilojoule per mole. Mesti per mole sebab dia ada menyebut tentang 1 mole. Okay, semuanya mewakili untuk per dengan mole. Okay, next. Right, number of moles N represents mole of precipitate form for heat of precipitation. Okay, yang pertama, kalau kita melibatkan tindak balas heat of precipitation so kita nak kira mole of precipitate. Okay, next. Okay, kalau melibatkan heat of displacement, so mole ni kita nak kira mole of metal displaced for heat of displacement. Okay, next, mole of water form for heat of neutralization. Ni kalau heat of neutralization ni hasil dia nanti dapat air kan. So kita lihat mole of water form. Kemudian, okay, for combustion, kita nak lihat mole of fuel burn for heat of combustion. Okay, so hari ni kita nak belajar yang pertama ni mole of precipitate form. Some assumptions are made during calculation when using this formula. Q equal to MC theta. Okay, first, the density of any aqueous solution is equal to the density of water. So dia kata untuk ketumpatan mana-mana larutan aqueous mesti sama dengan ketumpatan air. 1 gram per centimeter cube. Okay, next, the specific heat capacity. Ini untuk C C ni, specific heat capacity of any aqueous solution is equal to the specific heat capacity of water, which is 4.2 joule per gram per degree Celsius. Alright, so C ni nilai dia sama je untuk 4 haba tadi haba pemendakan, haba penyesaran. Okay, sama saja. Kita akan guna unit yang sama C. Okay, nilai yang sama 4.2. Okay, next, no heat is lost to the surrounding. Okay, kita assume tiada haba yang terbebas ke persekitaran. Okay, next, no heat is absorbed by the apparatus of the experiment. Okay, ni dia punya assumption lah. Next. Cikgu? Ya. Hello? Ya. Cikgu tak dengar suara cikgu. Oh, ya ke?
Sekejap eh. Betul lah. Dengar ke tak? Dengar teacher, dengar. Dengar teacher. Dengar teacher. Siapa tak dengar tadi tu? Kalai. Kalai. Ya. Okey cikgu, sekarang boleh dengar dah. Okey dah. Oh ya. Sorry cikgu. It's okay. Sekejap. Alright, so kita masuk. Apa yang kita nak belajar hari ni? Heat of precipitation. Okay, so what heat of precipitation? So the heat change when 1 mole of precipitate is formed from their ions in an aqueous solutions. Okay, so mesti berkait dengan 1 mole of precipitate. That's why nanti dekat calculation kita akan kira mole. Alright, next. Alright, ni contoh dia, gambar ajar ni menunjukkan contoh. Okay, bila ada tindak balas yang melibatkan pemendakan. Okay, so kamu lihat kat sini, kita nampak ada mendakan putih, white precipitate kat sini. The thermochemical equation for the formation of barium sulfate precipitate is, alright, so dia pecahkan kepada ionic equation. Okay, barium sulfate, so from Ba2 plus SO4 2 minus equal to barium sulfate. So delta H ni dia punya heat of precipitate equal to negative means tindak balas exo, and then nilai heat dia 42 kilojoule per mole, sebab per mole ni mewakili untuk 1 mole. So based on the thermochemical equation, 42 kilojoule of heat is released when 1 mole of barium sulfate precipitate is formed. Therefore, the heat of precipitation of barium sulfate BaSO4 is negative 42 kilojoule per mole. Alright, so kalau heat release saja, this one, heat release, okay, kita dapat 42 kilojoule. Okay, bila kita nak tulis heat of precipitation, kena ada delta H. Okay, delta H equal to negative 42 kilojoule per mole. Okay, boleh? Okay, next. Okay, example 1. 100 centimeter cube of 1.0 mole per decimeter cube lead to nitrate solution is added to 100 centimeter cube of 1.0 mole per decimeter cube of sodium sulfate. Okay, so kat sini kita gunakan dua-dua ni garam larut. Okay, kalau kamu ingat lagi kamu belajar masa form 4, all nitrate salt. Okay, all nitrate salt is soluble. Okay, ni garam larut yang pertama. Kemudian kita nak add it to, okay, sodium sulfate. All sulfate salt is soluble except apa? Except anak. Except anak? No. Pantai cahaya bulan. Pantai cahaya bulan. Ya, pantai cahaya bulan. B, C dengan B. So kalau sodium ni kategori anak kan? So ni pun garam larut. So bila dua jenis garam larut kita add, okay, kita campurkan. So berlakunya tindak balas apa? Penguraian ganda dua ya. Double decomposition reaction kan? Ingat lagi tak? So dia akan menghasilkan satu mendakan. So mendakan yang terhasil ialah lead to sulfate. Okay, semua kan garam sulfate kan tak larut, garam sulfate kan larut kecuali PCB. So P ni for lead ya, tak larut. So kita akan dapat satu mendakan. Bila kita buat satu persamaan chemical equation, okay, kita ada PbNO32 lead to nitrate plus sodium sulfate. So kita akan dapat lead sulfate and sodium nitrate.
Kamu lihat dekat persamaan bawah ni. Alright, so sekarang ni dia minta kita kirakan calculate the heat of precipitation. Okay, dia suruh kita cari data. Sekejap. Dia suruh kita cari data H. Alright, heat of precipitation, data H berapa? Alright, dengan last unit jangan lupa kilojoule per mol. Okay, tu unit belakang dia. So kita nak cari yang ni. Okay, apa yang maklumat dibagi? Okay, you are given the temperature of the mixture rise from 30 to 31. Okay, so macam mana kita nak kaitkan dengan temperature? Okay, ingat tak formula yang kita lihat sebelum tadi yang kita bawa daripada fizik? Q equal to MC theta. Alright, so theta ni ialah rise in temperature. So kita dapat 3 dapat 3 sebab rise in temperature 33 minus 30. Okay, suhu akhir tolak dengan suhu awal. So kita dapat theta kita 3 degree Celsius. This is theta. Kemudian C. C tu dia akan bagi. Okay, dalam setiap soalan dia bagi sebab sama je nilai dia. Specific heat capacity of solution. Okay, this one. C. C dia dah bagi. Kemudian, okay, kita ada M kat sini. M mewakili mass. Dalam soalan ni, dia tak bagi mass. Alright, you just nampak kat sini ada volume. Ya, volume. Okay, so this one volume dia 100, ni 100, ini pun 100. Okay, so 100 dengan 100 bila kita add, so total nanti dia akan jadi 200 cm cube. Tak boleh tulis pula. Okay, 200 cm cube dekat sini. So macam mana kita nak tukarkan cm cube isi padu ni kepada mass? Mass dalam unit, this one mass dalam unit gram. Okay, so ingat balik kita ada assumption tadi. Okay, kita guna density of solution dia mesti equal to water. So dia bagi kat sini density of solution 1 gram per centimeter cube. So apa gunanya ni? Okay, sebenarnya kegunaan dia adalah kita nak tukarkan sentimeter padu ni, volume tadi kepada mass. Okay, caranya ialah isi padu ni kita just perlu darab sahaja dengan density. So, you akan nampak kat sini. Sekejap. Okay, so you akan nampak kat sini 200 cm cube times 1 gram centimeter cube. Alright, so kita boleh potong centimeter cube. Centimeter cube dengan centimeter per cube potong. So 200 times 1 kita akan dapat total dia 200 gram. So kita dah dapat mass. C dibagi. Okay, C dibagi sama ada dalam setiap soalan. And then theta dia bagi dalam bentuk suhu akhir dengan suhu awal. Tolak sahaja. And then kita boleh dapatkan Q. Q tu apa? Q tu heat. Heat change Haba. Okay, now. Okay, berbalik kepada 4 step tadi. Okay, step yang pertama. Determine the number of mole of the reactants and product formed. Okay, step 1 kena ingat, mesti kena kira number of mole. Step 2, calculate the heat change in the reaction. Use formula Q equal to MC theta. So apa tu theta? Change in temperature. Okay, ingat balik And then step 3 nanti kita calculate heat change for 1 mole of reactant or 1 mole of
product form. And then baru step 4 last kali kita akan state the heat of reaction delta H. Okay, guna units yang betul ya, like this. Delta H equal to, okay, apa nilai dia, letak sign positif ataupun negatif dan juga unit yang betul. Okay, kita pergi lihat cara dia. Alright, step 1. Determine the number of moles of the reactants and product form. Okay, so kalau kita lihat balik gambar aja tadi, okay, setiap setiap larutan ni dia ada bagi volume, dia ada bagi molarity. Alright, so kita boleh gunakan formula MV per 1000. Kenapa kau ni? Okay, MV per 1000 because of dibagi dalam bentuk aqueous, aqueous solution. So we use N number of mole equal to MV per 1000. So ada two types of solution. Yang ni pun kita kena kira jugalah. N equal to MV over 1000. Alright, sebab kita nak tengok haba pemendakan. So mendakan kita apa? Mendakan kita lead to sulfate. Okay, lead to sulfate. So bila nak cari mole untuk lead to sulfate, kita kena tengok for lead, kita kena tengok for sulfate. That's why kita kena kira dua-dua sekali number of mole. Number of mole untuk lead nitrate, number of mole untuk sodium sulfate. Dua-dua kita kena kira sebab dia ada ion untuk plumbum, dia ada ion untuk sulfate. Okay, next. Okay, step 1. Step 1, calculate the number of moles of lead to sulfate precipitate form. Alright, so daripada persamaan kita ni, okay, persamaan kita yang kat bawah ni, PB nitrate plus sodium sulfate ni, kita pecahkan kepada ion. Alright, kita pecahkan kepada ion sebab kat sini kita nak PB saja. This one kita nak SO4. Okay, kenapa? Sebab bila kita potong-potong, okay, sebab aqueous nitrate kita boleh potong, sodium pun kita boleh potong. Okay, this one aqueous solution ni sodium nitrate garam larut, so kita boleh potong. So nanti bila kita dah potong-potong, yang tinggal cuma this one ni dalam bentuk ionic equation. Okay, so kita dapat Pb2 plus SO4 2 minus equal to PbSO4. Okay, yang ni je yang tinggal untuk precipitate. Yang lain tu kita dah potong-potong lah. Alright, seterusnya okay, berbalik kepada number of mole tadi. Okay, first kita akan kira number of mole of lead to ions. Okay, so number of mole of lead to ions ni ada dalam lead to nitrate. Okay, so dia equal to number of moles of lead to nitrate. So equal to, okay, so kita guna formula tadi. Use formula N equal to MV over 1000. So kita dapat mole dia 0.1 mole. And then second, kita kira pula untuk mole yang kedua. Number of mole of sulfate ion, SO4 2 minus. Okay, SO4 2 minus ni equal to, dia sama juga dengan number of mole of sodium sulfate. Okay, so kita kira guna formula yang sama, MV per 1000. So kita dapat mole yang sama, 0.1 mole. Okay, so write the ionic equation for the reaction. So based on ionic equation, kita dapati 1 mole of Pb2 plus react with 1 mole SO4 2 minus form 1 mole lead to sulfate. Okay, next. Dah kira bilangan mole Okay, dah kira bilangan mole sekarang ni. Okay, so kita lihat kat bawah ni. From the
ionic equation, 1 mole of lead 2 ions react with 1 mole of sulfate ions to produce 1 mole of lead 2 sulfate, PbSO4. Therefore, 0.1 mole of lead 2 ions, ni macam kita nak buat ratio sebenarnya, react with 0.1 mole of sulfate ions to produce 0.1 mole of lead 2 sulfate, PbSO4. So automatically kita dah dapat mole untuk mendakan tadi. Okay, kita buat ratio, so kita dapat 0.1 mole untuk lead 2 sulfate. Okay, next. Step 2, kita nak calculate heat change. Okay, use formula Q equal to MC theta. Okay. Alright, step 2, calculate the heat change. Okay, so mass of solution, mana kita nak dapat mass tadi? From volume of mixture. So 100 plus 100, kita dapat 200 times dengan density. So nanti dia akan tukarkan unit jadi mass, 200 gram. Alright, so kita dapat untuk M. Kemudian kita nak tengok C. Okay, C tu dia dah bagi dalam soalan. Okay, tak berubah. Kemudian theta, temperature change of the solution. So nak cari theta, kita ambilkan highest temperature minus initial temperature. Suhu akhir kita ambil 33. Kemudian kita tolakkan dengan suhu awal larutan. So kita dapat change of temperature dia 3 sahaja, 3.0 degree Celsius. Kemudian kita masukkan dalam formula. Kita dapat cari heat. Heat release in the reaction Q equal to MC theta. So 200 times 4.2 times 3. So you akan dapat jawapan dalam bentuk joule. 2520 joule. Tukarkan unit dalam kilojoule, kita bahagi dengan 1000. So at the end jawapannya jadi 2.52 kilojoule. Okay. Sampai dekat step 2. Kemudian kita ada 2 step lagi . Okay, step 3 and step 4. Okay, step 3, calculate the heat change for 1 mole of reactant and 1 mole of product. Okay, this one untuk step 3. And then step 4 nanti kita nak tukar dia punya bentuk state, the heat of reaction dalam bentuk delta H. Okay, so step 3. Calculate the heat change of the formation of 1 mole of precipitate. Okay, precipitation of 0.1 mole of lead to sulfate release 2.52 kilojoule of heat. Ini jawapan dalam step 2 tadi . Okay, therefore, the precipitation of 1 mole of lead to sulfate release. Okay, so kalau untuk 1 mole, so kita bahagi dengan 1 mole tadi kita dapat jawapan dia 0.1. So kita bahagikan 2.52 over 0.1 mole of heat. Okay, so dia akan tukar dalam bentuk kilojoule per mole. So jawapan dia 25.2 kilojoule per mole. So kita dah dapat jawapan untuk heat change. Okay, so now step 4, write the heat of reaction delta H. So jawapan akhir dia delta H equal to, okay, negative sign shows that this is an exothermic reaction, and then jawapan untuk heat tadi 25.2 kilojoule per mole. So dia berkait-kait so ada 4 step. 4 step tadi, first kira bilangan mole, kemudian cari Q nak cari haba, kemudian kaitkan dengan mole, kaitkan dengan 1 mole, and then the last step kita buat dalam bentuk delta H. Okay, jelas ke? Nak cikgu ulang ke? Teacher, Ya. dia exothermic sebab temperature dia rise kan? Ha. Okay. Jika So itulah macam panas. macam key point dekat soalan dia kan?
macam kita nak tahu dia release heat, so macam kita kena tengok temperature dia rise or drop lah dekat question. Betul. Oh, okay. This one. Okay. So kalau dia melibatkan increase of heat, okay, kat situ kita boleh tahu dah yang dia sebenarnya membebaskan haba. Okay. So dia release heat. So kalau tak boleh tulis, sekejap. Okay. So kalau release means kalau kita ada beaker, kalau kita ada beaker kat sini, takutnya gambar. Okay, so reaction tu dia membebaskan haba. So that's why lah kita akan rasa panas. Release tu keluarkan. Exothermic, dia keluarkan. Okay, so bila nampak kat sini suhu dia meningkat. So kita dah tahu dah kat sini dia melibatkan tindak balas exothermic. Cuma kita nak tahu macam mana nak kira je. Nak kira nak dapatkan nilai delta H ni. Okay. That's why ada 4 step kat situ. Soalan untuk tajuk heat of reaction ni semua melibatkan 4 step ni je. Okay. Walaupun dia minta, mungkin dia akan minta lain-lain, tapi cara dia ikut pada 4 step ni tadi. Okay. Cuma mungkin kena pusing-pusing je lah ikut kehendak soalan. Okay, kalau kamu nak faham lagi, kita lihat contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua. Ini Okay, example 2. Alright, the following equation shows the precipitation of silver chloride, AgCl. Okay, kat sini dia dah bagi persamaan thermochemical equation. Dia dah bagi AgNO3 plus KCl equal to AgCl and KNO3. Okay, kemudian dia dah bagi pun heat of precipitation. Okay, dia dah bagi siap-siap. Delta H equal to negative 65.5 kJ per mole. Okay, so kat sini nampak sign negatif. So this one untuk exo lah. Exothermic. Kenapa macam tak boleh tulis ni? Exothermic. Okay. Kemudian apa lagi dalam soalan? Okay. If 20 cm3 of 0.5 mole per decimeter cube silver nitrate solution is added into 20 cm3 of 0.5 mole per decimeter cube of potassium chloride. Calculate the rise in temperature. So maksudnya dalam soalan ni dia minta kita calculate the rise in temperature ni. Nak cari apa? Dia nak suruh kita cari apa ni? Theta. Dia punya theta. Dia nak suruh kita cari theta sebenarnya. Okay, that's why dia dah bagi siap-siap delta H ni. Delta H dia bagi, and then dia bagi volume yang pertama, kemudian dia bagi volume yang kedua, kemudian dia bagi molarity. Kat sini sebenarnya dia nak suruh kita cari bilangan mol. Kemudian C dia akan bagilah. Okay, density pun dia akan bagi. Okay, so nak cari theta. So kita pusing-pusing je. So ada 4 step tadi. Apa yang kita perlu ingat nak cari untuk heat of precipitation ni, formula dia kita pakai yang fizik. Q equal to MC theta. So sekarang ni Q dia dah bagi from here. Kemudian M mass ni kita tambah je lah. 20 plus dengan 20. Total dia 40. 40 ni nanti, 40 cm3 ni nanti kita darabkan je lah dengan density 1 gram per cm3 ni nanti. C dia bagi. Nak cari theta. So pusing-pusing soalan je. Bukan pusing soalan. Pusing-pusing rumus je. Okay. Solution. Step 1. Calculate the number of mole of silver chloride form. Alright. So kita akan cari dulu apa yang kita boleh guna daripada soalan tadi. Soalan tadi dia ada bagi
M dan juga V. So kita boleh kira MV per 1000. Ada dua jenis, so dua-dua kita kena kira. Okay, MV per 1000. Okay, kita tengok. Yang pertama, number of moles of potassium chloride. Okay, so kita ambil dia punya mole dengan volume. So kita dapat number of mole dia 0.01 mole. Okay, next. Yang kedua, number of mole of silver nitrate. So kita kira kita dapat 0.01 mole. So from the equation, 1 mole of potassium chloride react with 1 mole silver nitrate to produce 1 mole of silver chloride. Okay, so therefore, okay, sebenarnya ni dalam bentuk ratio sahaja, tapi dia buat dalam bentuk ayat. Therefore, 0.01 mole of potassium chloride react with 0.01 mole of silver nitrate to produce 0.01 mole of silver chloride AgCl. Okay, ni faham ke? Okay, next. Okay, step 2. Step 2 ni tadi dia kata calculate the heat change in the reaction. Okay, guna formula Q equal to MC theta. So, dalam soalan tadi you are given data H negative 65.5 kJ per mol. Okay, ada unit per mol kat belakang ni. Sebab dia mewakili 1 mol. So, sekarang ni kita nak cari Q. Okay, this one ni Q. Q. So, bila nak cari Q ni, kita nak hilangkan per mol ni. Okay, sebab Q unit dia kilojoule saja. Haba haba yang dibebaskan. So sekarang kita nak tukar balik. So when 1 mole of silver nitrate form 65.5 kilojoule, so therefore 0.01 mole of silver chloride form. So kita darab balik je lah. Okay, kita tukar balik. Kalau 1 mole dapat banyak ni, kalau 0.01 mole dapat banyak mana? So kita tukar, kita akan dapat 0.655 kilojoule. Okay, ni dalam bentuk kilo. Kalau cikgu tukar dalam bentuk joule saja, darab 1000. So kita nak hilangkan unit kilo ni, dia akan jadi 655 joule. Inilah haba yang dibebaskan. 655 joule. Okay, sekarang kita dah dapat unit Q. Okay, so ingat balik kita punya formula Q equal to MC theta. Okay, Q dah dapat. Okay, daripada negative 65.5 kJ per mol tadi, kita dah dapat Q saja iaitu 655. Okay, this one. M from mass. Okay, sekarang mass kita tadi 20 plus 20. So kita dapat total mixture tadi 40 lah. 40 times 1. Ni density density of water. So kita akan potong lah cm ni. So yang tinggal 40 gram. So dia dah tukar kepada mass. So kita dah dapat mass. Kemudian C. C dibagi theta yang kita nak cari, betul? So kita masukkan dalam formula, pusing-pusing saja dapatlah cari theta saja. So bila kita kira-kira dapat 3.9 3.9 degree. Okay, faham ke? Ada yang kena ulang ke? Semua faham? Boleh? So kita punya tajuk pengiraan ni, okay, nanti kamu akan belajar ada 4 lah, ada 4 heat for, sekejap, tutup balik. Okay. So kita nak buat kesimpulan dah ni. Kenapa jadi macam ni?
Okay. So kita nak buat kesimpulan. Okay. Oh, yang ni sebelum tu korang ambil dulu muka surat ni. Muka surat 157 nanti boleh try. Kejap lagi cikgu send jawapan modul yang cikgu janji semalam tu baru nak hantar. Semalam lupa. Okay, kejap lagi cikgu send. Yang ni kamu buat. Okay, try this. Okay, so kita nak buat kesimpulan. Okay, next. So kesimpulan hari ni, kita dah masuk subtopik yang kedua dalam tajuk termo iaitu heat of reaction. So kita cover 3.2.1, determine heat of precipitation through activity. So precipitation ni, ingat balik, precipitation ni kamu kena tahu larutan mana yang boleh kita hasilkan mendakan Okay, sebab tak semua garam tu garam larut, ada garam juga yang garam tak larut So garam yang tak larut je kamu kena ingat. Okay, next. Okay, so untuk heat of reaction nanti kita akan tengok keempat-empat ni. So hari ni kita cover ni sahaja, heat of precipitation. So next nanti kita akan tengok heat of displacement, heat of neutralization, heat of combustion. So this one walaupun lain-lain heat of reaction tapi cara calculation dia sama. Okay, 4 step ni sama. Ni 4 step. Okay, mesti kira mol dulu. Okay, apa-apa pun kira mol. Kemudian cari heat change. Kemudian kita kaitkan dengan 1 mol. Kemudian baru kita tukar dalam bentuk data H. Okay. Kemudian ni assumption tadi. Okay. So heat of precipitation ni apa? Sebab apa? Kita kena kaitkan dengan 1 mol sebab maksud dia sendiri, dia kata the heat change when 1 mol of precipitate is formed from the ions in an aqueous solution. So dalam maksud dia ni pun dia dah bagi tahu dia mesti berkait dengan 1 mol. Okay, kemudian ada ions kat sini. That's why lah bila kita potong-potong nanti kita dapat dalam bentuk ion kat sini Okay, so ni contoh yang pertama tadi. Okay, so kat sini kamu lihat gambar rajah dia. Kita akan memang ambil suhu awal dengan suhu akhir. Suhu awal untuk larutan pertama kita catat, suhu awal untuk larutan yang kedua ni pun kita catat. Bila kita tambah, kita kacau. Kemudian kita tengok suhu tu naik maksimum sampai berapa. Okay, so dia naik sampai kat sini naik sampai 33 je lah. So theta dia kita dapat 3 saja. Okay. Kemudian make sure kita kira dia punya mol. Okay, step 1 cari mol dulu. Okay, dah cari mol, nanti baru kita masukkan dalam formula Q equal to MC theta nanti. Okay, masukkan dalam ni nanti. So at the end kamu dapat cari Q. Okay, Q tu untuk heat release. Okay, baru kita tukar dalam bentuk data H. Data H last kali data H. And then jangan lupa letak sign. Sama ada positif ataupun negatif. Okay. Dah. Dah habis. Ada soalan nak tanya? Ada soalan? Teacher, Ya. data dia tak ada unit kan? Data ada unit degree Celsius? Degree Celsius Okay. Lagi? Nak tanya apa? Tak ada dah? Tak ada dah Habis? Teacher nak tanya. Okay, teruskan. Kak, yang apa? Yang ni kena ingat ni jelakan garam yang tak larut jelakan. Ingat garam yang tak larut. Yang semua tu dia boleh ni lah macam possibly memang semua akan masuk lah juga yang garam tak larut tu.
Okay. Okay. Sebab precipitate kan. So kalau precipitate ni memang untuk garam yang tak larut sahaja. So dalam soalan biasa dia bagi dah siap-siap dia punya larutan apa yang kita nak guna. Biasanya cuma dia minta sama ada dia suruh kita cari data H. Okay, data H ni heat of precipitation lah, ataupun dia suruh kita cari Q, ataupun dia suruh kita cari theta. Macam tu je, dia pusing-pusing macam tu je. Okay, that's why lah kena ingat 4 step tu. 4 step tu, alamak. 4 step tu yang pertama tadi, kena kira mol. Okay, cari bilangan mol dulu. Okay, sebab dalam soalan mesti dia akan bagi sama ada dalam bentuk larutan aqueous ataupun dalam bentuk serbuk. Kalau serbuk tu kan kita timbang. So kita akan dapat dalam bentuk mass lah. So kalau mol dalam bentuk aqueous, kita akan guna formula N sama dengan mv per 1000. Ni kalau dalam bentuk aqueous. Let's say kalau dia bagi dalam bentuk serbuk, serbuk mesti dia timbang. So dalam dia akan guna gram lah. So kita pakai formula lain. Mol sama dengan mass sekejap dia terkeluar badan ni. Okay, mass tak boleh tulis pula dah. Mass over relative atomic mass ataupun kenapa masalah ni? Tak boleh tulis. Ataupun relative molecular mass. Okay, so refer pada soalan yang bagi. Tak boleh tulis. Okay, so refer pada soalan yang dibagi. Okay, kalau dia bagi dalam bentuk aqueous, kita pakai formula yang pertama. Kalau dia bagi dalam bentuk mass, kita guna formula yang kedua. Mass over relative atomic mass ataupun relative molecular mass. Alamak, tak boleh tulis. Okay, faham Tu nak kira mol. Kemudian step yang kedua kita akan kaitkan dengan formula fizik QMC theta. Sebab kita nak cari Q. Q tu heat. Nak cari heat release. Okay. Kemudian kamu akan tengoklah mass dia berapa, C berapa, theta berapa. Okay. Kemudian kaitkan dengan mol tadi. Okay. Q ni perdekat dengan mol. Dia macam ni. Kenapa ni ngada-ngada ni? Tak boleh tulis. Sorry. So dia akan jadi H. H pun heat Heat kemudian equal to Q, nilai Q yang kita dapat kat sini perkan dengan N. N tu mol yang kita dapat tadi ni. Q per N. Ada buku dia guna H equal to Q per X. X tu apa? X tu mol lah. Sama juga. X tu sama dengan mol ataupun N. Dia kadang-kadang jumpa buku lain. Jumpa buku, kalau buku teks lain. Buku modul lain. Okay. Tapi benda yang sama. N dengan X tu sama. Okay. So barulah step 4. Kita buat bentuk data H equal to, okay, kemudian letak dia punya sign either positive or negative. Dan nilai dia, nilai ni nak ambil nilai yang mana? Nilai yang kita dapat dekat ni tadi, H tadi. Yang kita ambil nilai Q ni bahagikan dengan nilai mol yang kita dapat. Okay, so dapat jawapan kat sini, unit dia dah jadi kilojoule per mol. Okay, jelas Jelas? Jelas. Okay dah. So kita stop kat sini.
Ada berapa orang ni? 31 tolak cikgu. Sekejap, stop. Okay. So, rasanya kita dah boleh stop kat sini. Okay, kalau ada apa-apa boleh tanya cikgu Kejap lagi cikgu terus send untuk jawapan modul. Kamu salin Salin dalam buku modul. Okay, sambil salin tu kamu study balik lah, ulang kaji balik. Boleh? Boleh Boleh. teacher. Okay, that's all for today. Okay, thank you class. Alright. Thank you teacher. Thank you, teacher. teacher. Thank you Bye. teacher. Bye. Bye. Bye bye. Okay.